Polis Pahang menahan 7 lelaki dipercayai terbabit dalam kejadian samun kedai Serbaneka 24 jam. Semua suspek dipercayai turut terbabit dengan kes curi motosikal di sekitar Bandar Kuantan. Mereka yang ditahan berusia dalam lingkungan 19 hingga 34 tahun, termasuk ketua kumpulan berumur 23 tahun, bekas banduan yang baru dibebaskan dari penjara Penur 2 bulan lalu. Hasil daripada sekatan jalan raya oleh pihak polis dan rela di Jalan Kuantan Kemaman telah berjaya menahan sebuah kereta Proton Wajah warna silver yang mana terdapat 4 lelaki Melayu di dalamnya, dan semasa tahanan kita dapati dalam keadaan mencurigakanlah mereka ini, dan hasil pemeriksaan telah menjumpailah barang-barang mana yang di hadapan saya ini, seperti barang, alat-alat pecah, rumah, spanar, alat-alat curi kenderaan motosikal lah, Allen key dan sebagainya. Susulan itu, 3 lagi lelaki ditahan sekitar Cendur, Cerating pada Jumaat lalu. Polis turut menemui beberapa rangka motosikal yang dilaporkan hilang di sekitar bandar ini dipercayai dicuri suspek. Ujian air kencing juga mendapati 5 daripada suspek positif dadah. Kesemua mereka kini ditahan reman sehingga Khamis ini bagi membantu siasatan. Okay. Ini pisau rainbow.